Free again. No retribution. Fatality. Mati. Nice. Lo tak dapat, tak apa, total. Memories. Ada bapa-bapa teman-teman. Eh dah lah. Mati. Mati diri. Tinggal seorang je lagi. Tembak dia. Kita pun ok. Ini dulu ok ni nak Yuzong boleh, nak pakai itu boleh. Tapi saya rasa saya pilih Yuzong. Oh, S1 nak ni lah. Nak swap. S1 nak swap. Dia tak bisa. Tak bisa Brody. Dia nak swap. Ok, tak apa. Dah lah cik pakai Street Malaysia pula tu. Dah lah cik main hari ni. Main. Oh semalam. Semalam saya kata nak live kan lepas maghrib. Tapi itulah kan. Saya tak larat. Saya tidur awal. Lepas tu memang nak bangun pagi. Sebab saya nak live pagi. So memang pagilah saya live. Item card Z sekali. Boleh. Saya buat semi ni. Satu. Buat BOD, buat BOD and then lain tu buat tank sikit. And then kalau dah cukup tanky baru buat dua item defense, item damage. Morning, morning, no Shakir. Tank lah, semi tank. Emang Brody ni buat semi tank. Enemy pun 3 execute eh. Ini memang auto counter ni. Saber yang hyper rupanya. Jap. Setengah gambar. Ui. Tak agak dah. Assalamualaikum pak. Oi, tolong. Tolong. Ah, merosot cok tempat ekor kat sini. Yuzong tolong, Yuzong tolong. Tu. Tolong tu. Masih cok. Tahu pun ha, mati kau. Mati kau. Ha, ambil kau. Balas balik. Mantaplah Red. Asal suara Brody tak terberak. Tak tahulah. Buff kita dah ada. Saya rasa diorang menunggu kat situ tu. Alamak. Koma wombo. Bennett tank rupanya. Oh, diorang buat Bennett tank lah. Oh, tak dapat. Mati. Nice. Lagi. Bayar nafsu. Jangan nafsu. Diorang buat meta Bennett tank. Waalaikumsalam Amir Hamzah. Wadah, sorry lambat. Tak apa, tak apa. Betul. Saya tak ada retrie lagi. No retribution. Fatality. Mati. Nice. Lock tak dapat. Tak apa. Total. Apa itu kita dapat bunuh si Saber. Okay. Santai. Santai dulu. Okay, santai dulu.
Ciduk member. Kena ada digi ni melekat dengan kita. Ada bapa-bapa teman-teman. Eh dah lah. Hati. Hati Dede. Tinggal seorang je lagi. Tembak dia. If only happiness could last. Dapat push atas ni. Boleh push atas. Ni saya buat brute force dulu supaya selamat. Ha. Mantap. Ha, makan kau semua. Sok-sok merusuh lagi ingat. Ha. Ha, ambil. Ha, ambil. Assalamualaikum, Pak. Ha, ambil. Sok-sok lagi. Kita dapat tahu ni back lah. Dah back. Siapa semalam tidur lambat ingat. Aduh, so ya semalam saya tidur awal. Tak lari saya dalam. Lepas tu saya cakap tak tahu lagi live ke tak malam. Okay. Yang kita dah okay dah ni sebab dah dapat objektif apa semua. Aduh, kena lagi Harit. Tidak. Okay, tak apa. Kita ikut Digi. Tapi Digi tak ada nyawa. Balik dulu lah Digi. Eh, mid. Digi tak ada nyawa tu, balik dulu. Atau ni kita try, alamak, terciduk. Back. Haa. Tidak. Nafsu. Yeah. Siapa itu? Oblivion doesn't grant you peace. Buff, tengok. Okay. Adakah orang turtle? Ada orang turtle ni? Belum. Eh, Kagura dah ulti. Ulti! Haa, kasih tahu! Gas aja. Eh, betul. Mana ni team fight kita kalau ada orang ni? Sebab saya memang tank buat ni. Meluncur. Master kill. Ambil kau. Kasih tahu. Kejar ni buff dia, tak ada. Mau ke mana? Gol lah, nampak. Ha. Only game sok-sok rusuh tapi ha.
Brody kok ini. Sabar. Terciduk tapi dia dah purify. Okay, back dulu, back. Pilih apa yang patut. Asyik baik game ni saya suruh ambil digi. Sebab digi memang function teruk guys game sekarang. Dekat meta sekarang. Tapi buat digi tank lah, jangan digi support. Digi support lembik. Eh, ada Nata kat sini. Waalaikumsalam Angah Jojo, orang rumah Kisalam. Waalaikumsalam. Enemy barbar sangat. Itulah barbar sangat. Ini pun sama ni. Kasih tahu dia ni. Kejar. Gaskan. Kena. Kejar. Pow! Mid. Defend. Kejar. Mati dah. Bottom tu. Oi. Ah, macam mad hack. Mau ke mana? Tak sampai. Kenapa dia? Aduh. Nata. Okey. Ni saya buat tank guys sebab yalah. Ada bapa-bapa teman-teman. Better buat. Ya ampun, tolong. Kuatlah function, bukan kuat, dia function lah untuk meta sekarang. Jap. Wait. Oi. Oi. Dapat. Oi, sebaik baik dapat. Nice. Lord kat bawah. Mistake. Itu my bad. LOL. Lagi. Nice. Okay, seorang je tinggal. Mau ke mana? Brody kalah lawan Cloud. Alright. Squad Purge Revival. Tak pasti tapi rasa Squad Purge kot. Morning Aiman Hakimi. Apa salah Iqmal Hakim. Mungkin hari MVP tapi tak mungkin lah. Saya banyak assist tadi. Mesti MVP. Haa dah agak dah. Saya yang banyak ni kan assist semua. Wah, dua orang rusuh lagi. Haa makan kau Brody Tank. Haa. Akan Saber Hyper. Sekejap kita check Legion First Empire. Oh. Squad pro jugalah ni. Lalu jumpa lah.
Yes.